Kalau dikata cikgu saya tak tahu nak buat apa Saya blur Tapi orang yang blue tak pandai pula Kerana dia terlalu banyak choice Apply semua dapat <laughs> Alhamdulillah akhirnya SPM selesai SPM 2020 tamat Alhamdulillah Fuh, mesti lega kan? Wah, apapun tahniah kepada calon-calon SPM 2020. Anda sangat hebat kerana anda lah penempa sejarah baru ni SPM dalam keadaan pandemik COVID-19 tahniah tapi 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 cabaran yang lebih besar selepas ni dah habis SPM, SPM ni apa nak buat pula ni ah, ada ada yang kerja mungkin ada yang nak sambung belajar tapi sekarang ni mungkin ada tengah-tengah honeymoon sekarang ni okey <laughs> apapun masa tu cukup berharga jadi kita nak kalau boleh ada masa terluang ni kita nak gunakan sebaik-baik-baiknya supaya kita dapat manfaatkan untuk membina masa depan. Jadi untuk itu uh, Wal Bestari edisi ke-6 uh, kali ini kita nak bersama dengan seorang kaunselor uh, yang memang expert dalam bidang ni dah memang selalu jumpa budak-budak sekolah pendengar lepas SPM bagi nasihat kepada mereka kali ini uh, nak bagi nasihat kepada penonton-penonton uh, Bisari pula kita bersama dengan Cikgu Emil Assalamualaikum Cikgu Waalaikumsalam Apa khabar Allah Cikgu? Alhamdulillah Okey Cikgu. Cikgu. Cikgu Cikgu saya mengajar kat sekolah mana Cikgu? Saya mengajar di SMK Bukit Tinggi Kelang. Kelang. Yes. Okay. Alright, alright, alright. Okay. Cikgu, sekarang ni kalau tengok kan batch SPM ni saya panggil eh, batch COVID lah. <laughs> dia orang ni uh, memang istimewa kerana jelah kita saya pun tak pernah hadapi dulu. Tak ada batch lain yang pernah hadapi kerana ni. Jadi pad pada pandangan eh, Cikgu ni sebagai kaunselor, okey tak dia orang sekarang ni? Okay. Hmm. Ya Encik Adi ya, bila kita kata unik tu, bukan saja unik ya kumpulan ni dikatakan SPM Pro Max Pro Max ah, tahun 2020 ni bukan saja di Malaysia satu dunia ya berdepan dengan pelbagai isu terutama isu yang paling panas is covid dan mereka ni adalah golongan ataupun kumpulan SPM yang istimewa bagi saya saya katakan istimewa kerana mereka ni insya-Allah mereka kena faham bahawa ada hikmah ya memang kesusahan pada sekarang Susah kerana mereka mula mengubah Kena hmm. ubah upah Dan terpaksa upah okay? Tidak ada uh, tak ada pilihan lah <laughs> tak, ada pilihan. tak ada pilihan Sebab tu saya kata mereka ni adalah orang-orang orang istimewa ya? Yeah. Insya InsyaAllah ya, insya Allah. Kumpulan ini juga sebenarnya kuat hmm. Dan kalau mereka faham Melihat dari segi sudut positif hmm. Insya InsyaAllah mereka lebih percaya hmm, jelah. saya bayangkan ada bayangkan akan datang kan Bila orang tanya kau dulu SPM tu berapa? <laughs> Alah kita orang ni batch, batch covid <laughs> Tapi juga kata batch pro max eh? Pro max Pro max je yeah. lagi hebat lagi <laughs> Okay jago, bercakap lah bila dah habis SPM, dah honeymoon lah katakan kan. Jadi ada yang pilih untuk relax ataupun tempoh bertenang. Ni okay ke sebenarnya kalau kita dah ada tempoh bertenang sejak ni jago. Nak relax dulu ni honeymoon dulu? Kalau student saya masa student, okey lah. Honeymoon, relax kejap kan lepas dah struggle kan. Bila dah keadaan sesak lah kepala sesak badan penat. Tapi dari segi sudut kaunselor hmm. as a professional counsellor saya rasa hmm. janganlah terlalu relax ya yeah. sebab anda pun menghadapi suasana yang berbeza. Yeah. Betul tak? Betul, ya jadi dan kalau terlalu relax hmm. saya tempo bertenang tu dalam seminggu dua minggu tu normal lah. lah. Normal. Eh. Ya okeylah ambil betul lah. 11 tahun break. belajar yes. satu satu, -satu ah, take a break belajar, sekejap lah. kan. Tapi kalau dah sampai 6 bulan, 7 bulan, <laughs> orang lain dah kejar, orang lain dah steady. Dia masih hmm. lagi nak merangkak-rangkak. Itu isu yang menakutkan lah. <laughs> Itu je saya nak bagi tahu. Ya, Aa, Saya nak kata tak bagus, bagus <laughs> tu bergantung juga. Tetapi bagi saya, sebulan, dua bulan dalam tempoh tiga bulan sebelum result keluar, it's okay. Tak ada masalah. Uh, okay. Relax dulu. Ada yang bekerja kan Yes uh, Itu yes, ok Daripada yes. dengan cikgu lah kalau bekerja, um, Yang bekerja untuk tempoh 3 bulan sebelum result ni Selalunya 3 bulan lah uh, Saya tak pastilah Bila um, akan okay, dikeluarkan keputusan Selalunya standard kan Zaman-zaman yeah. kita pun 3 bulan hmm. Even saya pun dulu bekerja Untuk dapatkan sikit income Nak lah, start balik uh, dekat campus nanti hmm. um, Tapi ada juga situasi yang Dia nak bekerja terus hmm. uh, Itu yang kita Saya akan uh, ulas Dari segi hmm. spesifiknya Kenapa hmm. Bukan kata tak boleh Okay, hmm. tetapi kena tumpukan dulu kepada uh, orang kata hala tuju yang lebih jelas yeah. iaitu why not kita belajar dahulu. Ya, yeah, boleh kata apa uh. bila dah, dah pegang duit uh. tu yeah. rasanya yeah. nak yeah. macam dah nak tinggal kedai pula, kan. muda, muda lagi. Kan. Muda, lagi. Uh. muda lagi 17 uh. 18. Okey, otak uh. tengah fresh, tengah, tengah fresh mentah lagi, lagi. Bukan fresh saja <laughs> tenaga tu. Saya ingat yes. masa muda-muda belas tahun tu energy, tak tidur pun tak apa. Betul. <laughs> Betul. <laughs> Kalau umur sekarang ni ya Allah, tidur kurang tidur, saya dah dah lemau dah. Okey. Jadi jadi rasa lah kan. Apa sebenarnya yang lepas SPM ni apa yang paling ideal sekali patut dia buat? Okay, ada golongan murid yang sudah pun dapatkan beasiswa, dah hmm. mula dapat perancangan keuangan, hmm. dah mula pun melihat uh, prospek dan juga hmm. bidang yang mereka ingini. Itu adalah satu kumpulan ini, ya. Hmm. Dan satu kumpulan lagi adalah uh, yang seharusnya dilakukan secara normalnya adalah mereka patut mencari info, hmm. at least sikit hmm. lah. Betul kan? Ah buatlah, buatlah sikit research, internet semua internet ada, ada kan. Ah jangan semua dah jang -jang. jangan tanya Makcik. Yeah, <laughs> jangan tanya Makcik bawang sebelah rumah pula susah Aa. nanti macam-macam dia ni kan. Jadi kita hmm. hanya menceritakan, uh, mencari informasi dan juga catatlah sikit. Hmm. Ya, nota-nota dan juga beberapa perkara yang cikgu saya rasa cikgu-cikgu uh, di sekolah pun dah maklumkan, okey. Hmm. Dan langkah-langkah seterusnya adalah mereka mula membuka minda diorang orang ataupun uh, cara diorang orang hmm. mendapatkan bukan saja info mendapatkan juga sumber-sumber ya hmm. sekarang ni kewangan penting hmm. kan jadi yeah. apa salahnya tempoh 3 bulan sambil-sambil kerja itu kan hmm. uh, teruskan ya uh, dan uh, buat satu uh, notes pendek uh, hmm. dan melihat pro dan kontranya pemilihan pemilihan tersebut itu yeah. lebih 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 menenangkan mereka sebenarnya jika yeah. langkah awal diambil. Ya. Yeah. Yeah. Saya nak ucas. Selepas sekali dengan isu semasa lah. Baru-baru mm -hmm. ni kan ada viral yang yes. apa lepas SPM dia campak buku dalam sungai. Yeah. <laughs> dia dah merdeka sangatlah tu yes, kan. Ha. Yeah, uh. yeah. Jadi pada pandangan cikgu sebagai cikgu sendiri, bila tengok perbuatan macam tu apa cikgu rasa? Itu <laughs> of course lah ke, kecewa lah kan kecewa ya, lah, ya tambah cikgu ni dah memang didik ah. untuk adab ya akhlak hmm. ya Dan kita pun sebenarnya kita dah, dah berikan pendidikan yang terbaik hmm. dan pihak sekolah saya pasti ya pihak sekolah dan juga uh, ibu bapa juga tak nak perkara itu berlaku Tapi hmm. itu adalah mm, manusia ya, ya uh, dia ya. masih lagi remaja mentah ya. Uh, senang masih dikatakan tu Masih yes, mempunyai kuat yeah. lagi ya? Remaja mentah ni Dia orang Umpama macam sponge uh, yeah. dia, dia rasa dia nak buat Dia lepas je Lagi uh, yeah. bila dia dah adult Nanti kalau dia tengok video tu Rasa dia, dia Tutup muka tu <laughs> Ya Allah Menyesal aku, buat dulu <laughs> aku. Eh. Tunggulah 10 tahun lepas tu akan datang yes, kan Teng yes. Tengok balik video tu Macam mana anak dia kan, yes, tengok Nanti uh, akan hmm. datang Tapi apa-apa tak apalah Itu sebahagian daripada jenis InsyaAllah kita doakan uh, dia InsyaAllah dia akan tengok video tu Dan dia akan rasa macam Alamak uh, tak nak buat dah lah uh, <laughs> <laughs> Insyaallah. Okay, balik pada topik kita kan. Lepas SPM ni nak buat apa? Jadi, jadi kalau nak kita nak fokuskan pada pelajar pelajar yang nak sambung belajar ni. Mm -hmm. ya, okay, mungkin apa-apa apa, apa, apa yang langkah yang perlu mereka lakukan ni? Okay. Yang perlu perlu buat. Mm -hmm. First kali ya. Adi saya suka uh, memberikan maklumat kepada murid-murid. Perkara mm -hmm. pertama yang perlu mereka lakukan adalah mereka kena cek tarikh-tarikh yang penting ya yeah. hmm. saya rasa tarik yes tarikh-tarikh hmm. penting antara Februari dan Mei ni critical hmm. kalau zaman kita kita tengok surat khabar uh -huh. kita potong-potong yeah. surat hmm. khabar kan kita yeah. tulis borang tetapi untuk uh, golongan promax yeah. ataupun era gen era z dia. ni yes yeah. era gen z ni hujung jari sahaja yeah. <laughs> mereka patut sentiasa alert lah ya pakai hmm. handphone yang canggih-canggih tu tekan hmm. ya masuk lama-lama web terutama hmm. sekali upu online UPU online. UPU online. Okay. UPU, online. UPU online. UPU online ni hanyalah ada satu uh, saluran tunggal, hmm. ya. Sebab uh, website ni digunakan uh, di bawah Kementerian yeah. uh, untuk mereka hmm. mula melihat hmm. dan uh, Uh, menyenaraikan senarai semak pilihan-pilihan uh, dari universiti-universiti hmm. IPTA hmm. dan juga ILKE hmm. institut latihan untuk mereka uh, teruskan. Hmm. Uh, jadi ini ini perkara yang yang saya rasa murid-murid semua harapnya anda sentiasa update. Yeah. Uh, Mintaklah tolong kawan-kawan ke kan hmm. eh ingatkan hmm. saya ya. Ah, uh, saya nak tanya tekan sisi ke sisi website. Ke, ke, yes, ke. Yeah. sebab saya risau tarikh-tarikh ini dia ada deadline. Hmm. Cik Adi dia bukan macam borang-borang boleh ikut budi bicara. Yeah, betul. Once betul. dia tutup, bermakna dah terlepas. Terlepas lah. Walaupun pun nanti bagus. Yes, ya. Yeah. Terlepas peluang sebab. Tak tahu tarikh. Saya Allah. ada dengar, Sangat. saya ada, ada satu kes dulu ya. Bukan hmm. kes lah maksudnya satu rujukan kata Cikgu kalau yang dapat 20A plus tu kita tunggu je ya. Allah. Uh, uh, apa, akan ada offer saya kata itu zaman saya, zaman mak-mak saya mungkin ya. Sebab ramai yang tak dapat 20A plus. Hmm. Tapi untuk zaman kamu, uh, peluang itu kamu hmm. kena ambil. ambil. Betul, betul, uh, betul. Kena juga apply. Sebab dalam sistem. Itu bab nak mengisi orang yes. Nak memilih UPU yes. dan sebagainya Tapi mm. kali ini uh, Mungkin ramai lagi lah Yang tak tahu nak pilih bidang apa mm. uh, tak, dia, dia masih teraba-aba lagi mm. yang Tak nampak lagi masa depan mm. Tak tahu apa dia minat karyadang mm. uh, Mungkin ada nasihat daripada cikgu Kepada yeah. mereka itu memang ayat bukan kata klise dah ayat yang boleh khatam lah. boleh khatam <laughs> <laughs> kalau kaunselor <laughs> ni dia datang ah itu itu okey lagi cik adi <laughs> <laughs> kalau kalau dia kata cikgu saya tak tahu nak buat apa, -apa. saya blue saya <laughs> blue ah, ah itulah lagi takut apa jadi perkara itu. pertama macam kami di hmm. unit bimbingan dan counseling uh, majority counselor hmm. um saya tidak mengatakan akademik itu tidak penting 80% hmm, hmm. memang kita akan lihat kepada akademik. Hmm, yeah. Tetapi perkara pertama yang anda semua patut ambil berat termasuk uh, yang kamu perlu masuk dalam checklist kamu adalah minat. Minat. Okay. Yes. Bila kamu dah ada minat, barulah kamu mula uh, melihat bidang yang ada prospek kejayaan. Hmm, okay? Uh, bila bila ya, Yes. Ah, okay. Bila dah dia. ada minat tu, dia dah mula bidang kejayaan mana yang dia nak pilih. Hmm. Okay. Bila bidang kejayaan itu dah ada, barulah mereka ambil okey aliran ini dah kena dengan kejaya yang saya akan pilih mm. itu pula fix dengan saya punya yeah. minat jadi tiga perkara tu memang sangat penting mm. saya tidak so, menggalakkan yang hanya kepada minat saja mm. layak tak layak pun kena ambil Aa, kira kena ukur baju Aa, di badan sendiri juga ini dia dia ya? size S <laughs> dia nak pakai XL, dia XL Aa, dia nak pakai S, S, oh, XS tu yang, tu <laughs> yang jadi ketat dan koyak habis. Nah macam itulah juga pemikiran masa dia dia dalam pada kita ada uh, aspirasi cita-cita besar tapi yes. kita perlu jadi realistik. Yes, yeah. realistik. Yeah. Yeah. dan jika kita mm. rasa minat itu boleh membantu sebenarnya ada saluran dia tetapi mm. perlu juga dengan guideline. Bukan suka-suka mm. je dia rasa macam minat nak juga dapat benda ni jadi dia nak jam, nak buat uh, apa penilaian dia sendiri tak boleh juga sebab mm. dia akan mengalami kekecewaan itu yang yeah. saya takut juga mm. kan. Yeah. Bila kita bagi uh, sesi ya contohnya mm. saya sendiri bagi uh, amanah ke, cerita ke mm. ataupun berdiskusi ya berkongsi mm. saya selalu menyampaikan maksud bahawa keperluan kamu adalah hati kamu. Mm. Di manakah hati kamu, ha, di manakah kamu 10 tahun akan datang jadi dia mm. nampak gambaran dan, yeah. dan kita akan plan daripada situ. Ya. Yeah. Ha. Tapi cikgu sekarang ni uh, cabaran tu banyak cikgu saya. Ada setengah kos yang mungkin ada lebih banyak peluang pekerjaan, yes. ada setengah kos yang apa mungkin kurang sikit ataupun tak relevan dengan keadaan semasa. Jadi uh, pemilihan uh, kos ni pula macam mana? Ha. Uh, masa dia at uh, ada perlulah kalau yang kita minat tu tapi kos tu uh, mungkin tak relevan sangat dalam masa zaman, mungkin kerja peluang yes. tak banyak. Itu yes. macam mana pula? dulu kan jadi hmm. kita memang popular dengan apa um, oil and gas oil and gas ya yeah? Yeah? Hmm. popular nak jadi doktor hmm. pakar bedah ya yeah, okay? engineer engineer oh. okey tapi kita tak nampak skop tu akan berubah hmm. yeah. cuma bagi saya perkara pertama yang perlu dia fikirkan adalah saya nak komen tentang bidang-bidang ni pun uh, banyak, sangat hmm. banyak. Hmm. Cuma buat masa ini kita nampak macam uh, selepas SPM uh, hmm. sebelum nak meneruskan degree program. Yeah. Dia akan melalui uh, satu fasa lagi. Hmm. Okay, dia ada A level, hmm. dia ada matrikulasi, dia ada banyak lagi yes, lah. Dia, ada bukan banyak. SPM dia terus maksudnya yes. degree kan. Dan hmm. apakah yang nak nak disampaikan ini adalah bagaimana mereka melihat um, apa peluang mereka itu berdasarkan step yang seterusnya hmm. kalau mereka ini adalah golongan ataupun kategori individu yang hmm. suka interaksi suka tugasan hmm. suka ha. hands on hmm. minat bidang-bidang yang Yalah macam Cik Adi kan uh, depan, <laughs> ya, Terbuka <laughs> boleh bercakap kan? Yeah. So uh, uh, Saya lah Ini komen peribadi ya. Ini, yeah, ini yeah. tak ada kena-mengena Dengan yang hidup dan mati uh, Diploma adalah Salah satu channel Saluran yang hmm. yang Bagus yeah. Okay uh, Dan jika mereka sen, uh, Seorang yang Suka lebih kepada Tak suka interaksi hmm. exam hmm. ya Mereka hmm. lebih suka belajar yeah. Okay Teruskan dengan STPM A-Level hmm. Ataupun matrikulasi hmm. Betul? Betul And then teruskan ke degree. Dia tidak ada uh, yang mana baik ataupun tidak. Hmm. Okey, uh, itu yang kita risau murid-murid dia dia tengok uh, matriks glamour kita pergi menyatu. Ah, dia ikut kawan kan nang tu. Ah. Ah, ikut kawan macam ni, kawan nak ambil course ni, dia pun nak ambil course ni, tapi ah. sedangkan sebenarnya dia tak sesuai dengan course tu. Betul, betul. Ah. Saya kalau melalui murid-murid macam ni seronoknya saya main-main dengan dia orang sikit. Okey, <laughs> cuba tengok jari you all. Oh, cikgu jari. Ada berapa? Ada lima. Okey, tengok mana gemuk mana kurus? Sama tak? <laughs> Cuba tengok adik-beradik sama tak? Hmm, Cuba tengok tak sama. kepandaian, kelayakan. Hmm. Ya, kamu duduk dekat mana? Saya duduk hmm. dekat sini. Kawan duduk dekat sini. Okey, tak nak berpisah. Yeah. Tapi dia bagaimana? Cikgu dia hmm. pandai. Cikgu dia boleh ini. Dia boleh kalau saya letak ke mana pula pun dia boleh hidup. Kamu? Ya. Yeah. Hmm. Ha, jadi bila dia ikut golongan kawan ini, kita selalu saya dalam sesi dinamakan hmm. provokasi sikit lah. Kita bagi dia dapat insight celik akal. Ha, lah. lah. ah, tapi dengan cara yang elok lah, nanti yeah. dia lari pula. Oh, ah, Okey, ah. okay. Okay. ya, okay. <laughs> okay. yeah. yeah. ikutlah, lah. yeah. kadang-kadang okay. ikut kawan yang okey, insyaAllah okey. Hmm. Tapi tengoklah dia, dia KO ke okey. Ah, Lain-lain <laughs> <laughs> lain, lain, lain yes. orang lain-lain yes, lah, keperluan, lain-lain nah. kemampuan. Hmm. Tapi itu itu kawan cikgu. Kalau satu lagi yang lagi berat lagi sikit ni kalau mak ayah sendiri hmm. mak ayah nak anak dia jadi okey nak jadi doktor contoh dia tapi anak dia jadi engineer mungkin tak sesuai uh, jadi uh, nak perlu cakap mak ayah ke ataupun nak ikut sendiri STD. kalau tak ikut takut derhaka pula oh. <laughs> saya saya share sikit lah ya uh, okay. oh, saya ni saya ni zaman dulu ni eh, zaman saya lah oh, ya. lepas SPM saya tak ada kaunselor atau oh, siapa-siapa sebab tu hmm. saya terpanggil untuk bercakap sebab hmm. saya tak nak lah murid-murid ataupun murid saya sendiri ataupun hmm. audience ya. hmm. sebabnya um, pengalaman dengan mak hmm. ni mak ni memang uh, orang kata orang yang paling-paling akan mempengaruhi kita apa yeah. jua cara. Dia yeah. kenal kita kan. Yeah? Yes, yes. Kita. nak kata mak tak layak, hmm. mereka layak. Mereka hmm. adalah orang yang layak sebab hmm. kurang mereka juga yang akan tanggung. Yeah. Tetapi dalam masa yang sama, mak mak zaman sekarang, mak mak zaman dulu, yes, yeah. macam hmm. mak saya dulu saya ambil diploma dalam pentadbiran awam undang-undang. Okey, ah oh, okay. okay. uh, masa STAPM sekejap, Dua yeah. dua hari. Dua hari. Ada <laughs> hari. Okey, masuk <laughs> orientasi sekejap. Dan hmm. melompat-lompat Ah itulah hmm. betul lah adik cakap kan hmm. ikut kawanlah apalah tak tahu. Hmm. And then bila masuk diploma pentadbiran di UiTM ini saya seronok tapi hmm. akhirnya saya tak ada into it. In. Saya tak, tak, tak rasa lost. Eh? okay and then bila my parents mak saya kata jadilah cikgu. Hmm. Uh, dia rasa macam restulah kod ya mm. dan alhamdulillah saya jadi macam ni tu saya mm. tidak katakan mak itu tidak layak tetapi mm. ibu bapa perlu ukur juga anak-anak mm. punya potensi yeah. sebab itu kecenderungan anak-anak ni pelbagai Betul. ya jangan mm. uh, saya minta sangat janganlah ibu bapa menyambung cita-cita yang tak dapat dulu <laughs> nak jadi doktor <laughs> tak mak dapat. Teringin nak jadi doktor You're Teringin nak tengok Tapi jadi tak pengacara sampai. kan ha <laughs> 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 okay, itu go. je saya sarankan. Aa, saya dia ya? banyak lagi. Mungkin ada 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 apa-apa test ke personality test ke Aa, tapi betul tu. sebelum tu kita okay, nak dengar dulu apa kata kata orang ramai mengenai isu ni. Kita saksikan. Dululah saya lepas SPM saya dah rancang dah apa yang saya nak buat. Nombor satu saya tolong mak ayah saya sebab mak ayah saya berjual. Jadi saya tolong dia saya suka sangat tolong mereka. Kemudian yang kedua, saya letakkan beberapa buah buku yang saya nak baca antara tokoh yang baca saya sampai menangis-nangis adalah tokoh Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Yang ketiga, kita bantu kadang-kadang ada makcik kita, saudara mara kita tu kan Yang dia pergi kerja, saya jaga anak-anak mereka Dan yang keempat, tuan-tuan dan perempuan Selepas SPM juga adalah waktu untuk kita explore beberapa skill Mungkin boleh belajar bahasa baru Mungkin boleh belajar masakan baru Mungkin kita mulakan juga hobi dan kegemaran baru kita Kalau ikut pengalaman saya, saya lepas SPM Uh, biasa kan lepas SPM tu kita akan jumpa kawan-kawan kita balik lepas 3-4 bulan nak ambil reza kan Bila saya pagi kat sekolah jumpa kawan-kawan balik saya tengok kebanyakan kawan saya semuanya badan dah, <laughs> dah berisi ya Sebab tak buat apa duduk rumah ni makan tidur makan tidur Kalau jumpa mak ayah ni kau ni siapa yang rupa macam ni ya Saya lepas SPM saya tak makan tidur saya jogging Setiap hari saya jogging ya Sebab tu bila saya pergi ambil reza eh kurih makin kurih pula dah uh, So tak apa kesihatan kena jaga dan saya melihat begini, kalau student lepas SPM dia pergi bekerja, ini antara student yang berjaya. Ciri-ciri student yang berjaya sebab apa? Dia pandai berdikari. Kita tak nak buang masa. Baik duduk di rumah buang masa. Baik kita buat Dari kerja ke pendapatan. Ini antara ciri-ciri. Ciri. Saya nampak orang begini ke kebiasaannya masa depan dia cerah. Dia suka berdikari. Saya dulu lepas SPM, saya tak kerja. Saya duduk rumah, lepas saya dapat lesen motor dan lesen kereta, saya akan pastikan mak saya, mak saya ini merupakan cikgu. Ha, saya hantar mak saya, saya ambil mak saya. So, itulah kerja harian saya. Saya memastikan masa saya memang uh, lebih kepada keluarga. Tapi, kepada sesiapa yang ingin mencari kerja, pengalaman untuk lebih kepada jurusan yang anda akan buat di masa hadapan, tiada masalah teruskan ataupun yang ingin mendapatkan pendapatan. Kalau nak buat bisnes ke apa ke tu Tetapi dengan satu syarat. Jangan pula kita didorongi oleh wang ataupun duit. Sebab apa? Kalau anda kata kita terlalu happy dengan duit, nanti nak belajar pun malas. So bagi saya pulang pada adik-adik semua. Ya yeah, itu pendapat antara selebriti kita juga yang ada dalam video. Okey. Okey cikgu, tadi sebelum kita tengok VT tadi, uh, saya ada tanya dekat cikgu, uh, ada ke sebarang personality test ataupun career test. Cikgu kaunselor kan? Mm -hmm. uh, jadi mungkin mungkin ada tak yang boleh buat ni akhirnya dapat tahu sebenarnya apa yang kekuatan sebenar pelajar mm -hmm. tu. Ya. Yeah. Kementerian uh, pendidikan memang sangat ambil beratlah mm. tentang kecenderungan ini dan yeah. nak melihat potensi bukan saja kita fokus kepada akademik mm. tetapi kita nak fokus juga kepada uh, kelebihan abilities individu. Jadi waktu tingkatan tiga sebelum kita nak salurkan mereka ke aliran mana-mana mereka memang akan menjalani ujian ya, yeah. ujian a uh, inventori kecerdasan pelbagai, inventori hmm, okay. minat, kerjaya. Hmm. Jadi waktu itulah mereka dapat uh, melihat potensi mereka dan uh, kami uh, guru kaunseling dan juga bahagian pentadbiran akan mula membuat streaminglah okey. Hmm. okay minat mereka tapi jika mereka contohnya mereka layak untuk yang lebih baik, kita akan teruskan tak ada masalah. Hmm. Tapi itu sebagai one bonus mark untuk diorang lah yeah. yang mereka dah ada alert sign, Okey, uh, selepas ini, inilah aliran yang saya akan teruskan oh ini betul kena fix dengan saya punya uh, minat dalaman saya sebab soalan-soalan tu semua spontan tak payah baca buku pun yeah. uh, tak boleh <laughs> ditipu pun uh, tak, tak, <laughs> yes. tak, tak boleh tiru <laughs> yeah, tu dia kata bila form 5 pula ada satu lagi ujian inventory <laughs> uh, kematangan uh, kejaya. Hmm, maksudnya mereka okay. dah dapat pendedahan Uh, okey kalau dah dapat maklumat ini apa perlu mereka buat. Hmm. Uh, dan dan ujian itu juga akan meletakkan mereka ini sudah stable, hmm. sudah tahu, sudah berpengetahuanlah untuk ready. Hmm. Untung murid-murid ni ya. Ujian-ujian yeah, ujian ni sudah that menilai that mereka dan mereka boleh uh, mak maksudnya mempengaruhi lah diri that mereka, that mereka that sendiri. Betul? Kadang-kadang kita tak kenal diri kita Selepas kita buat test Baru yes. kita tahu sebenarnya yes. Kita punya kelebihan apa mm. Apa kelemahan kita Dari situ kita boleh pilih Course-course yes. uh, apa yang sesuai Betul. kan? apa itu. Macam mana pula dengan uh, tu pilihan Nak pilih universiti mana Nak pilih uh, SP, STPM ke mm. Nak pilih diploma ke uh, mm. uh, Nak memilih itu pula macam mana tu hmm. <laughs> apa yang panduannya jangan kata murid SPM uh. murid yang habis saja matrik degree pun dia orang masih confuse <laughs> alamak nak pergi okay. bidang mana uh. semua okey first uh, saya sarankan cari universiti-universiti hmm. IPTA of course lah definitely hmm. dia dia dah ada dah dia punya stages dia dia ada tahap dia ada status dia semua hmm. kan image dia tetapi kalau masih tak ada berpeluang okey teruskan juga dengan IPTS ataupun hmm. kolej kemahiran jangan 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 sesekali give up lah ya hmm. sebab uh, ada kita terfikir Alamak kita gagal penuhi asasi kan Kelayakan Asasi ni uh, Cik Adi saya nak ulas sikit Dia direct terus Dia maksudnya dia dah ada spesifik Murid ni kategori yang dah ada Tahu dah tujuan dia yeah. Lepas dia nak sambung degree On that particular university So dia teruskan, teruskan. Uh, uh, Macam uh. macam orang yang masih confuse-confuse ni Keliru sampai uh -huh. 3-4 tahun Duk keliru lagi uh, Saya saya suggest lah kan uh. okay. STP dan juga matrik Masih lagi beri mereka ruang dan peluang Untuk hmm. mereka nampak gambaran Lepas ni degree ada, nak bagaimana ada, yes, ada masa lagi Yes ada masa lagi Ada masih lagi macam-macam murid-murid macam yang yang sebab tu saya kata potensi dan nilai diri tu kena kena ada, kena hmm, wujud. Sebab tu yeah. kena buat research kena sikit research diri sendiri, aa, kenal diri itu kan. Hmm. Dan kalau boleh MQA lah, ya hmm. institusi yang ada MQA, tak MQA. kira IPTS okay. ke luar negara ke IPTA, aa, ni perlu sekarang ni a dia dia perlukan kualiti itu. Aa, MQA hmm, ni adalah Malaysia itu. Akreditasi dan juga dulu dikenali sebagai LAN lah, ya, lembaga. Mungkin tak faham, mungkin masa di universiti masuk tu yang diiktiraf, yes, diiktiraf, diiktiraf. Dia ada lembaga yang diiktiraf, ha, ha, silibusnya betul, hmm. semuanya betul dan hmm. dan uh, itu yang melayakkan mereka untuk memberikan penganugerahan tersebut kepada hmm. student. Uh, um, dia dia agak agak klise kalau kita katakan oh Allah nak masuk IPTA tapi tak ni memanglah kalau you hmm. tak layak. IT, kita semua hebat-hebat eh? -hebat, ya? ah. Bukannya standard biasa-biasa yeah. lah. Kualiti tu kita kena jaga yeah. ah, Itu itu yang saya kata kadang-kadang saya cakap kasar juga kan Kena sedar diri lah juga kalau nak <laughs> Kena pulun <wasa> lah. Lah, <laughs> lah ah, Pulun, pulun ah, <laughs> pulun itu Pulun bagi insyaAllah boleh, boleh jakak. <laughs> Tapi ada pula yang, yang uh, uh Decide lah untuk saya uh, <laughs> Mak decide lah ikut ikut je. Ada ke? <tuk> macam itu ada. ada. <tuk> <tuk> ada. Ada ada anak yang patuh and then dia ha. ada point nak salahkan nanti. Ha, ha. tak ada kerja maklah ni. Ha. Maklah dulu semua ha. saya ambil ha. ni. Jadi dulu, kan? jadi saya kata ibu bapa lebih baik kita dah umur 17 18 <tuk> ni bagi mereka berpeluang untuk berfikir. <tuk> kan? Dia orang kena ingat sebenarnya dia orang dah besar sebenarnya ha. kan. Dah dewasa perlu ada Tu saya nak tambah buka. satu lagi macam asasi foundation sama sama. Asasi sama. pasal ha. lah foundations tu adalah basic sebelum dia nak pergi ke degree program dia dah belajar dah satu tahun. Uh, dan juga uh, A level pula adalah -level. yang di, di, di apa hmm. untuk yang keluar negara dan especially hmm. A level ni kita ambil daripada UK punya hmm. syllabus lah maksudnya hmm. dia nak pergi Canada, UK, uh, uh, yes uh. kalau you dapat scholarship why not pergi je hmm, lah uh, A level betul. program kan uh, tapi dia tiga subjek orang kata ala cikgu tiga je, <laughs> uh, tak tahu sayang, oh tiga dia tahu jadi ah. yalah pada saya kan bila masa yang terluang ni sementara menunggu result ni boleh yes. buat research macam tadi cakap yes. kan macam mana peluang nak dapatkan biasiswa sebagainya Betul. sebab bila maksud dia kalau kita buat pinjaman sebagainya memang tak salah tapi mm. akhirnya kita kena bayar balik Betul. nak bayar dapat kerja tu sebab kalau dapat biasiswa mm. lagi mm. lah untuk sebab ada yang setengah yang layak mm. tapi sebabkan tak buat research yes. akhirnya terlepas yes. peluang kan ya yeah. Betul. Yeah. Betul. Okey, okay, mm -hmm. cikgu ada ada juga yang orang kata lah, cikgu saya pernah kata ada orang kalau orang yang mungkin kurang kurang pandai sikit lah mungkin eh ataupun dia dia tak banyak choice. Mm -hmm. Maksud dia tapi bila dia tak banyak choice dia pilih satu choice tu dan dia buat terbaik dan ah, dia berjaya. Yes. Tapi orang yang budak pandai ni pula kerana dia terlalu banyak choice. Apply <laughs> semua dapat. Semua dapat. Jadi dia jadi macam confused. Dalam dia pilih benda yang tak kena dengan dia. Mm -hmm. jadi, macam mana ni? Mm -hmm. Peluang bagi budak yang banyak peluang mm -hmm. <laughs> uh -huh peluang bagi budak yang banyak peluang ni memang saya saya nampak satu is mereka lebih lihat kepada populariti. Mereka ah. nak bidang-bidang glamour. Glamour eh. Bidang, bidang yang diorang nampak kat TV lah. Ah, ah dulu pilot kan. <laughs> pilot engineer which is sebenarnya bidang-bidang tu bagus, sangat Terus, bagus. Ah. Tetapi sebab tu saya kata put yourself into it. Maksudnya you in tak boleh tak bila you karakter macam ni, boleh tak you nak bidang hmm, itu Peluang yeah. sangat banyak, sebab tu saya selalu jelaskan kepada student Bila kita nak buat motivasi untuk mereka hmm. rajin belajar uh, Bila you dapat result yang limited So terhad tu, saya tak kata terhad lah tapi long term, long term Saya lah. tak mahu kata terhad, kesian kat dia orang, tiba-tiba uh. dia orang ni down pula kan Long term, dia jauh sikit hmm, yeah. Orang lain boleh habis 4 tahun, 5 tahun hmm. Dah PHD muda lagi, tiba-tiba dia kena 30 tahun lah contoh hmm. So bila murid yang banyak peluang ni saya saya rasakan jangan rugikan masa kamu. Hmm. Kalau kamu layak untuk A level, kamu rasa kamu mampu teruskan, kamu nak hmm. dah nak aim nak pergi Amerika hmm. dan nak pergi ke US, uh, uh, Canada contohnya kan, hmm. eh? nah, seronok tengok Canada. Teruskan. Hmm. Kamu dah nampak dah universiti mana? Hmm. Uh, saya ni dulu sampai berangan uni uh, apa Seattle. Di mana? Seattle. Seattle, yeah. Yes. So, Sebut kena oh. lain tadi. Ha, kan? <laughs> ah. Cuma masa tu memang terhad kewangan. Tahun hmm. saya, tahun 1998, ekonomi Malaysia, remember? Yeah. Oh, ah. Okay. Pada masa tu marah eh, saya yeah. sebab saya dapat tajaan daripada Yayasan Negeri Perak. So, hmm. marah kata, pilihlah universiti yang ada hmm. di Malaysia. Okay. <laughs> <laughs> tak pula rezeki oh, saya. <laughs> itu pun, itu pun dah cukup baik sebenarnya <laughs> kan? Okay. Cikgu bagi uh, tak kita faham kan Kita topik kita hari ni Selepas SPM yes. Masa dia Ada setengahnya yang layak Sama belajar Ada setengahnya mungkin Mungkin tak layak Ataupun mm -hmm. mungkin Terus nak bekerja mm -hmm. Mereka ni pula Apa nasihat Okey. Yang bekerja Saya Minta tolong sangat lah, ya. Satu perkara Bekerja Cari yang betul-betul Kamu nampak prospek kerja tu Kamu boleh upgrade Hmm, okay. Tak kisahlah kerja sebagai crew or something It's okay, hmm. tak ada masalah. Yeah. Experience is very important. Hmm. Betul, betul. Uh, yeah. betul Walaupun you rasa macam alah lambatnya aku nak bekerja, nak penat, tapi percayalah perkara itu akan top up you all punya apa kelebihan. Hmm. Bekerja campur dengan kepandaian ataupun akademik yeah. uh, and the structure tu dah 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 stable. Ya yeah, betul, kadang-kadang yeah. kalau tengok ya, pengalaman lagi kan yes. ada student dia yang lebih berjaya akhirnya, gaji yes. lagi besar sebab yeah. dia dah lepas student terus, terus yes. belajar kemarin yeah. dia tu dah. Yes, aa. peluang banyak Adik Kita ada executive class, open hmm. university, even PJJ hmm. class, kelas hmm. yang ujung minggu. Why not kita bekerja, it, it's something yang you dah dapat duit, you dah hmm. ada plan, you dah ada dah future itu yeah. tapi you tak nampak. Hmm, betul Dia berterusan yes. Sebenarnya Dia ada konsep Dia di sini adalah Kita jangan Kita kena buat research Kita kena rajin hmm. Dan kita kena ambil peluang yang ada Jangan kita berserah Ataupun kita macam Tak, tak ada plan kan hmm. nah, Jadi kita kena plan Nak sempat belajar ke Nak kerja ke Semua jalan tu ada Tapi yang penting Kita kena sungguh Yes Setuju <laughs> yeah. Okay Eh Uh, kita Tadi tu kita banyak cakap pasal student, mm -hmm. pasal macam program mak ayah kan, mm -hmm. okay, yang memang kita katalah mak ayah mereka peranan yang besar, mm -hmm. mak ibu apa mereka peranan dalam budaya dalam, dalam, SPM ni kan. Mm -hmm. Jadi mungkin ada cikgu ada nasihat tak pada mak bapak yang kita menonton sekarang? Uh, Nak nasihat cikgu. mak ayah pun, oh. saya pun anak kecil-kecil lah. tak. Ada. <laughs> so apa yang hmm. saya nampak daripada apa yang hmm. saya study case dan hmm. saya handle case ya, beberapa isu-isu hmm. yang berkaitan hmm. ibu ayah ni sebenarnya hmm. mak bapak mana yang tak nak tengok anak berjaya yeah, yeah of course definitely perkara itu adalah uh, one of the biggest uh, hmm. peta, apa perkara yang akan anda nak bila jadi mak ayah. Hmm. Tetapi dalam masa sama, mak ayah campur tangan ni akan menyebabkan mak ayah ni boleh makan diri balik. Hmm. Ya, kalau anak hmm. itu deng uh, tengok pada karakter, karakter anak pula. Yeah. Kalau anak tu jenis uh, zuhud lah. <laughs> Dengar cakap. <laughs> yeah. Okey lah mak dan kita boleh nilai potensinya hmm. lebih baik. Jadi hmm. teruskan. Kita yeah. boleh mempengaruhi dia. Dan hmm. kita mungkin juga boleh nampak guideline kita tu sebagai salah satu macam uh, Light untuk mereka hmm. Tetapi kalau uh, so, dia dah nyatakan Saya hmm. tak minat mak hmm. Saya tak boleh Saya hmm. tak suka bidang hmm. ini Saya tak mampu Jadi why not kita ada negotiable ya? Kita so. ada rundingan Sebab itu anak kita Kita so. pun mak ayah ya? Kasih sayang tu akan akan menjamin insyaAllah Kalau kita cakap dengan elu Approach dengan hmm. elu Explain dengan dia betul-betul Dia akan faham hmm. Tapi kalau kita force kita juga yang akan makan diri ya mungkin yeah. dia drop mungkin dia buat hmm. perangai yeah. mungkin daripada sekolah menengah dia baik dia pergi universiti tu ada isu nah. yang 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 besar yeah. jadi apakah impak dan matlamat mak bapak sebenarnya hmm. adalah untuk dapatkan dia berjaya atas kepuasan hati kita hmm. ataupun nak tengok dia bahagia ya mak bapa tu kena tahu kelebihan dan kekurangan yes. anak tu sehingga faham yes. okey cikgu. Uh, mungkin secara secara umum lah kan oh, hala mengenai hala 7 mm -hmm. uh, pelajar-pelajar lepas SPM ni mungkin apa apa nasihat uh, mm -hmm. sebagai mungkin dah penghujung pelajaran ni mm -hmm. nasihat cikgu kepada pelajar-pelajar yang -pelajar dah lepas SPM ni okey mm. saya nasihat saya simple je mm -hmm. untuk yang lepas SPM ni mm -hmm. okey once you dapat result okey you tengok betul-betul ya -betul, you, know? you analysis betul-betul sebab tu saya kata you dah trick you dah ada plan dah awal-awal mm -hmm. dan you takkan gelabahlah Okay, hmm. you dah dapat sumber, you dah jumpa counsellor, you dah hmm. tengok FB live hmm. ni, ah, ha? you dah hmm. tengok uh, isi YouTuber, you hmm. tanya senior-senior. So, you dah ada prepare, uh, prepare mental, physically dan emosi, you dah stable. Hmm. So, dapat saja result. Ya. Perkara pertama adalah, okay, ini perkara yang saya nak buat. Ini bidang hmm. yang saya nak buat. Okay, A tak dapat. Kita pergi ke B, B. kita pergi ke C, plan kita A, ada plan B. B. Yes, ya. yes. Dan kita pula jangan terus-terusan stop kita hmm. punya dreams sebab perkara ini adalah sangat-sangat kita tak tahu subjektif ya rezeki yang Allah Taala nak bagi ni sangat-sangat luas ya ada ada ketikanya yang ada murid-murid saya ya yang dikatakan cikgu macam ni ni tunjuk kat saya hmm. E semua Allah dan perkataan hmm. saya tak pernah mengatakan kepada mereka kecuali sebelum nak nak, hmm. nak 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 exam tu saya kata kalau dapat E ni teruk ni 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 <laughs> tapi lepas dia orang dah dapat result saya akan kata peluang ada okey come Have a seat, kita tengok. Kalau tak hmm. boleh pergi ini, kita ada sijil, kita ada uh, industri, kita hmm. ada bidang-bidang part-time, hmm. uh, kita ada kursus jangka pendek yeah. yang upgrade you punya. Uh, kemahiran. Ya. Yeah. Dan dia akan lebih tenang selepas yeah. itu. Betul. Saya cakap dengan kursus juga pendek ni saya teringat sekarang ni tu universiti macam Cambridge yang yes. pun ada buat online course secara free yes. lah untuk yes. yes. bidang tertentu kan. Mm. Jadi sebenarnya tak ada alasan untuk tak belajar sebenarnya yes. kan. Betul. Cari pengetahuan wajib pengalaman mm. insya-Allah. Alhamdulillah. Ya Allah cikgu terima kasih banyak. Cikgu Emilia atas perkongsian bersama dengan Buah tadi <laughs> pada hari ini alhamdulillah saya rasa memang banyak input yang dia dapat dan uh, har harap-haraplah semua adik-adik yang menonton sekarang ni termasuklah mak bapak pun akan dapat ada pengajaran kan insyaallah semoga semoga diberkati dan dipermudahkan jalan menuju masa depan insyaallah anda semua dah besar adik, -adik. anda bukan lagi pelajar sekolah uh, jadi kena banyakkan apa berusaha insyaallah semoga Allah uh, Memberikan rahmat kepada kita semua InsyaAllah baik. Terima kasih Jangan lupa uh, Like dan share Buat Bestari Melalui Instagram Facebook Dan Youtube GPS Bestari Sinar Plus Dan juga Sinar Harian Terima kasih sekali kepada Cikgu Emilia Saya Arif Masyarum Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih